Menerusi satu kenyataan hari ini, Li Wan berkata lebih 2.37 bilion ringgit diperuntukkan untuk projek elektrik dalam tempoh 2 tahun ini ke arah mencapai matlamat itu. SARES memberikan penduduk luar bandar akses bekalan elektrik yang sama seperti yang dimiliki penduduk bandar. Walaupun mereka tidak perlu membayar bil elektrik, mereka mempunyai tanggungjawab untuk mengurus dan menyelenggara sistem itu sendiri. Li Wan berkata sistem ini menggantikan generator diesel dan meringankan kehidupan masyarakat di daerah kecil Nanga Merit dan ramai lagi masyarakat pedalaman Sarawak yang lain. Seramai 2,200 penduduk dari Rumah Seking, Rumah Antili, Rumah Anthony Jiram, Rumah Yan Ngumbang, Rumah Wilfred Guyang, Rumah Lawrence Lani, Rumah Milang, Rumah Berundang, Pekan Nanga Merit, Rumah Ibin, Rumah Rajau, Rumah Sadang dan Rumah Julau kini mempunyai akses kepada tenaga elektrik berkuasa solar 24 jam yang boleh dipercayai dan boleh diperbarui. Dengan penambahan baru itu sejumlah 24,900 penduduk yang terdiri daripada 3,100 isi rumah dari 142 kampung terpencil di bahagian Kapit termasuk Kapit, Song, Belaga dan Bukit Mambung mempunyai akses ke utiliti tersebut. Daerah kecil Nanga Merit yang mempunyai 49 kampung dengan 1,009 isi rumah hampir 8,000 orang hanya boleh diakses melalui sungai dan jalan trek kayu balak. Rumah panjang yang terletak di sepanjang tebing Sungai Merit terlalu jauh untuk disambungkan ke grid elektrik. Cara terpantas untuk membekalkan elektrik untuk kediaman ini adalah melalui SARES. Dengan adanya SARES, setiap isi rumah dibekalkan dengan 3,000 watt per jam tenaga elektrik yang boleh diperbarui setiap hari bagi memenuhi keperluan asas isi rumah luar bandar yang merangkumi lampu, kipas angin, televisyen, peti sejuk kecil dan periuk nasi.